Okey, hari ni kita nak jumpa beberapa orang kawan kita. Tengok dia orang pandai tak cakap bahasa Bawayan. Jom. Oh, my Bawayan. Video lesson number 2. Ya, Arya. Cari Raja kan, Mak? Cari Raja. Benda tak cakap siapa? Kalim. Tak patut tahu apa tak pobian lah. Apa dia apa? Tak jadi. Benda kan buat nak ke? Tak perlu gunakan ka di hujung perkataan. Cukup dengan benih kalau benda nak. Siapa baru benda-benda? Asuk. Dah. Orang dengar. Mana-mana. Syarifah. Cikgu. Dah, nanti budak-budak tengok tu. Esun pas. Esun nak tanya, ah, nak tahu masuk nak AOP? Anak orang Pembian lah. Banyak anak orang Palores. Pembian nak arwana Aji Satar. Pakalongan. Pakalongan? Iya. Harap apa, banyak orang Pembian asalnya kontrak Malaysia. Benda nanya ke kamu? Iya, tanya. Kemudian dah kebanyakan orang tua-tua situ lu belajaran korang. Tadi sijil tak noreng malah judina. Akhirnya kita kontrak tu. Orang Pembian ni anak kapakaran. Saya ala ke kontrak. Alako lebih sesuai untuk kerja jangka masa pendek. A kerja lebih sesuai. Arapa yang kini kanak-kanak yang kini kan? A cinta. Arapa mata ngaku kubian orang tanya kau rek. Malu-malu ke bangsa naga ciri? Mune sun? Ongku. Terus ngaku kubian. Becek menjeba. Patutlah tak ada paraben. Menjeba bagus, mana? Mengaku. Bagus. Ngaku. Mengaku sayo. Eh sun kan? Awi kita pun bibi ni. Esin kita tanya tau. Buat narak yang orang kelace lo. Mengpaham orang Pembian, tak faham orang yang melaju. Menjadinya skill lah dan orang. Skill lah, ya. Skill. Tepak jadi ya. Meng saya tengah lah, bisu. Paham orang itu. Kik loading tak nak orang itu. Songkuna, kapir ya. Roh belajar apa sebuah tak patut lancar apa sebuah. Kelebihan orang itu. Melayu, nyata omah laju bayi. Macam kita orang. Jadi kelebihan, berdua-dua bahasa. Cetam boleh. Buat nak pandir pengurin tua. Perintah pandir Pembian ke buat nak. Buat nak pandir melaju, cak sombong buat nak gelap. Iya, benar. Mun tak tahu, macam sekali tak tahu. Iya, kamu tak tahu. Kamu tak tahu tak ya. Pada penesun ni ya ni. Ah, iya. Macam pada penesun, tak pate benter. Orang tua pun ngiding tak nyaman. Kebiasaan lepak orang tua, mun abura lah. Penesun kan masuk, tak pate lancar. Orang Pembian malas-malas. Saya layan. Malas is songkan. Nenek dinak boy, sini bulu. Marah kesengka gumbak kesan sudah damai. Sudah damai. Nenek menje boy kan, lancar pada Pembian. Abu lah. Pakai nak, pakai nak bola nak, pakai nak. Pakai nak bola nak, pakai nak. Besok rai ya beritahu kak kancah kancah Pembian lah, mengal kancah apa malaju kapa, mengitanya eh bangsa naga ciri ngaku lah, cepat malu malu. Di sini tak lain tak kisah, janji kita ngaku Pembian. Nama Nelson Muhammad Khalidi. Nasihat kanca-kanca. Cak sombong-sombong aku cak Pembian. Kocak boy. Membudai restoran ke apa berdoreng melaju kopi. Kocak boy. Kocak. Kocak boy. Yes, right. Mak rokok riak gentak riak. Nak eh batu dah nak eh. Eson anak na orek Pembian. Siapa yang nak pepak nah? Almarhum Ardi. Mak nah? Famous. Umayyah binti Abdul Samad. Benar kerja apa kontrak benih? Benih. Kerja polis. Polis. Tengok. Tak sangat kenal lah. Ya. Riak siapa riak? Eh, hunggu dah biar. Prung. Tengok tu, ada yang fasih cakap, ada yang tak berapa fasih, tapi diorang still mengaku diorang orang Boyan. Even dengan kawan-kawan diorang pun, tu bond dah cukup bagus lah kan. Okay.